Tapi ini banyak dah Masya Allah. Itulah, tak habis ni banyak. Murah pula tu RM14 je. Ni apa ingat? Ni tak bayar pun, ni RM4 juga. Dia hantar semua bayar kot. Mungkin kot. Lain apa? Belum lagi. Cheesecake tu beli kat bazar tu. Apa yang? Shawarma sandwich cheese. Soalnya semua komplit ada kat sini. Kenapa? Tak perlu pergi jauh pun. Lain apa tu? Orang shawarma cheese. Apa ni cheese tu eh? Tengok ni. Lelek. Cheese tu? Lelek. Nasi shawarma. Tengok. Macam lagi letak banyak. Lepas tu dia panas. Tengok. Ada fresh waktu tu awak bandar. Ni kedai ni, restoran ni, dia betul-betul kat depan hotel je. Semua adalah komplit. Semalam tu kita pergi jalan kat Bandar Hilir. Dalam rebut-rebut, jam-jam, susah. Padahal ni kejalan kaki je kan, lagi senang. Ini letak banyak. Mungkin dia salah buat. Bukan ni salah. Yang patutnya cheese. Dia buat tu sama macam cheese. Okey lah tu. Ada cheese? Bazar tu. Sekejap. Enak banget. Sekejap tu. Dah licin semua lansai. Lepas tu dia letak ayam banyak betul. Dah, alhamdulillah ada kenyang semua. Harga pun patutan lah. Kalau nak compare dekat Malaysia tu. Eh kat Malaysia pula kat KL tu mahal.